yang tukang melaporkan, yang tukang dedahkan, dibuang kerja. Hai guys, assalamualaikum. Pelik betul dunia sekarang kan? Update terbaru, kes cikgu tadika yang campak kanak-kanak di tadika. Rupa-rupanya yang dibuang kerja bukan si pelaku tu. Yang dibuang kerja adalah yang tukang rekod video, iaitu pelajar praktikal. Yang si pelaku tu kena gantung kerja. Yang A buat salah, B dia nampak A buat salah, dia report ataupun diredahkan kesalahan A. Bila bos tahu apa yang dibuat oleh A dan B, A, si pelaku ni, digantung kerja, dan B, dipecat, dibuang kerja. Pelik sungguh. Benda ni menjadi pengajaran pada Bro Amin sebagai majikan dan juga majikan-majikan yang lain di luar sana. Iaitu, kita mesti berlaku adil. Apa maksud adil? Dalam Islam, adil bermaksud wad'u syai' fi mahalli, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nak faham dengan mudah, seorang ayah nak beli pakaian kepada anak-anak dia. Dia ada anak perempuan, ada anak lelaki. Kalau adil mengikut fahaman barat, bila si anak perempuan dapat baju perempuan, maka anak lelaki pun mendapat baju perempuan. Tapi dalam Islam bukan macam tu. Maksud meletakkan sesuatu pada tempatnya, si perempuan dapat baju perempuan, si lelaki dapat baju lelaki. Itu adil namanya. Begitu juga dalam kes ni. Bila yang buat salah, dihukum gantung kerja. Yang tukang melaporkan, yang tukang dedahkan, dibuang kerja. Sama macam setengah isu politik dalam dan juga luar negara. Bila ada yang tukang melaporkan rasuah ataupun salah guna kuasa oleh orang politik tertentu, yang tukang lapor ni ataupun whistleblower, dia kena tindakan. Orang yang dilaporkan tu tak kena pula, malah dia pula yang mengenakan tindakan kepada si pelapor. Apa punya dunia? Nak jadi zalim ni tak tunggu kita bunuh orang ataupun kita cedera ke orang. Cukup sekadar, pertama kita berlaku zalim kepada Allah, kedua kita berlaku zalim pada diri sendiri, yang ketiga kita berlaku zalim kepada sesama manusia. Dalam kes ni, kita tak nak berlaku zalim kepada sesama manusia, termasuk kepada pekerja-pekerja kita. Jadi pada Bro Amin dan juga majikan-majikan di luar sana, dan sesiapa sahajalah, jangan kita berlaku zalim kepada sesama manusia. Sebab ada satu hadis dalam riwayat Bukhari, hadis ni confirm sahih. Ada satu hadis daripada Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Bukhari. Nabi sebut sesiapa yang berbuat zalim kepada saudaranya, itu sesama manusia, antaranya Nabi kata, in kana lahu amalun salih ukhiza minhu biqadri mazlamtihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhiza min sayyiati sahibihi wa humila alayh. Maksudnya, segala amal soleh kepada si penzalim ini akan diberikan kepada mangsa kezaliman. Dan jika dia tidak punya kebaikan, si penzalim ni, maka segala dosa orang yang dizalim ini akan dibebankan kepada si penzalim. Ui, scary you. Dan paling utama dalam kes ni, bila berlaku isu sebegini, kalau disimpan lagi si pelaku yang buat salah, terang-terang mencampak kanak-kanak dan tidak diuruskan secara adil, dibimbangi akan hilang trust di kalangan customer. Nanti ibu bapa dah tak nak lagi dah hantar anak-anak mereka ke tadika tersebut. Bro Amin terima juga banyak message-message daripada ibu bapa yang komplain tentang tadika tersebut. Dalam bisnes ni, benda yang paling utama ialah kita nak trust daripada customer. Basically, ada 4 tahap, iaitu tahu, kenal, suka, percaya. Bila dah hilang kepercayaan, payah dalam bisnes ni. Kesimpulannya, uruslah bisnes dengan baik, uruslah pekerja dengan baik. Jangan sampai kita menjadi zalim.